Generasi muda digesa mengubah persepsi mengenai alam semula jadi dan mula menceburkan diri dalam bidang perubatan menggunakan sumber dari tumbuhan yang sehingga kini masih kurang diterokai. Pengerusi Landscape Malaysia Tun Jin Abdullah berkata, setengah universiti awam ada membuat kajian mengenai hutan hujan tropika di Malaysia, namun bilangannya terlalu kecil. Tambahnya, hutan hujan tropika di Malaysia merupakan antara yang tertua di dunia dan ia menyimpan 1001 rahsia yang boleh memberi manfaat kepada bidang perubatan. Tak cukup. Our forest terlampau besar. Saya heran kenapa kita tak tahu, sebab kita dah tengok banyak scientist daripada luar negeri masuk. In fact, kalau dekat Denham Valley, dia ada dia punya research center. You, kalau masuk kat sana, you tengok semua orang lain. Bukan orang kita. Tak ada. So that's why saya harap lah that kita boleh tukar minda and jangan pandang hutan ialah something that macam balik kampung, tak nak. You nak duduk dekat building, glass building ke apa tak. Beliau ditemui pada majlis pelancaran buku Nature's Medicine, A Collection of Medicinal Plants from Malaysia's Rainforest yang disempurnakan oleh bekas Perdana Menteri yang juga suaminya Tun Abdullah Ahmad Badawi di Putrajaya siang tadi. Buku itu diterbitkan untuk rujukan kepada pelajar, pengamal perubatan dan penyelidik untuk mengkaji tumbuhan perubatan dengan lebih terperinci.